Ya, ya. Pantun. Harapkan bangga, bangga makan padi. Itu je. Okey, okey. Okey, orang beri tepuk. Tidak, eh? Nyanyi mana-mana lagu patriotik sahaja. Nyanyi mana-mana lagu patriotik di chorus sahaja. Okay. Chorus, eh? Dari mula boleh? Chorus. Okay. Selamat petang tak? Jalur gemilang. Merah mubarak semangat wajah. Putih bersih budi pekerti. Kuning berdaulat payung negara. Biru perpaduan kami semua. Puncak dunia telah kau kawan. Kat. Lalu boleh tak? Okey, saya punya ni dia suruh pilih seorang rakan baik dan nyanyikan lagu Hari Jadi kepadanya. Saya tahu hari ni Hari Jadi siapa. Selamat Hari Jadi. Selamat Hari Jadi. Selamat Hari Jadi Cikgu Haryani dan Teh Cipen. Selamat Hari Jadi. Terima kasih Nenek. Okey Nenek, Fatih Madura. Terima kasih. Oh,
saya nampak. Okey. Betul tak? Anak nak kena ke korang. Okey. Tunggu ya. Okey. Padahal nombor sama satu. Okey. Boleh. Pahan nak. Lipik. Pahan nak. Gaya Saloma bernyanyi lagu pengantin baru. Selamat pengantin baru. Ah, ni minta bahas sikit. Nyanyi lagu mana-mana artis kegemaran. Di suatu senja di musim yang lalu, ketika itu hujan rintik, terbuka waktu menatap wajahmu di remang cahaya sinar pelangi. Anda pemberita laporkan berita sedih dengan tema tayar pancit. Berita jam 8. Pada 30 hari bulan Oktober, kereta Cikgu Hashimano telah pancit di perkarangan sekolah. Sekian, terima kasih. Nyanyi mana-mana lagu patriotik di korang sahaja. Juara ni, Johan. Jiwa dan naga.